Kesetiaan. Sudah salah. Hi everyone. So hari ni kita akan main game. Kalau salah nanti kita akan pukul-pukul. So assalamualaikum. Ni hao. Wannakam. Takaho. Okay, let's go. Can you sing the national anthem? Oh, okay. Negaraku, tanah tumpahnya darahku, raja kita. Selamat bertata. Okay. Bertata. Okay. List out all the rukun negara. Kesetiaan. Sudah salah. Wait. Two chance. Five. Kepercayaan kepada Tuhan. Kesetiaan kepada raja dan negara. Keluhuran perlembagaan. Kedaulatan undang-undang. Kesopanan dan kesusilaan. Berapa kali Tengku Abdul Rahman melangkan merdeka? Oh, 7 kali. Hi everything. Warna kuning yang ada pada jalur gemilang melambangkan keberanian. Hold up. Chukiraga rhyme with me. I'm so sorry. I didn't even hit you just now. Sabah juga dikenali sebagai bumi di bawah bayu. Please tell me I'm correct. Negeri, bukan bumi. Bumi is world. Namakan 3 makanan Malaysia. Nasi lemak. No. Just kidding. Kuih muih. Kuih talam. Keropok leko. Okay lah. Namakan 3 perayaan yang Melayu di Malaysia menyambuti. Hari Raya Haji. Okay. Hari Raya Aidilfitri. Ayah, should be Hari Kebangsaan also. No. Namakan 3 perayaan yang orang India di Malaysia sambut. Deepavali. Okay. Hari Malaysia. Hari Kemerdekaan. Sarawak juga dikenali sebagai Tatang. Hello, thank you for watching. Hopefully you guys like, follow and then comment. Kita orang kena penuhkan our KPI. Bye.